Perangkan komunis terhadap anggota polis tidak terhenti hanya setakat itu. Peristiwa Bukit Kepung, satu nokta hitam dalam sejarah tanah air. tragedi menyayat hati itu berlaku pada awal pagi 23 Februari 1950. Keganasan PKM menjadi lebih serius. Darurat diisytiharkan di seluruh tanah Melayu pada 18 Jun 1948... Pada 23 Julai 1948, PKM secara rasminya diharamkan. KMM agak radikal dalam perjuangannya menentang British. Mereka mahu tanah Melayu dimerdekakan dan bergabung dengan Indonesia bagi membentuk Melayu Raya. Rakyat digalakkan memberi maklumat tentang komunis kepada kerajaan. Mereka ditawarkan hadiah wang tunai sebanyak RM250,000 telah ditawarkan untuk menangkap Chin Peng. Bersiap. Sementara lagi kita berangkat. Waalaikumsalam. Siapa tu? Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Siapa tu? Baik ni, Bang. Ha, kira ha. Ada hal apa dari pagi, pagi ni? Sebenarnya saya ada hajat nak berjumpa dengan Cimping Bang. Ini amanat besar dari Tengku Bang. Jadi saya datang ni nak beritahu dengan abang. Saya nak tinggalkan nota di kampung Cimbia. Detail. Ini kerja bahaya. Tapi kalau demi agama, bangsa dan negara, kita kena teruskan juga. Kalau tidak kita, siapa lagi yang nak bertahankan tanah air kita? Itulah sebabnya kami nak jumpa dengan Cimping tu bang. Baiklah. Sampai saja kamu di kampung Cembia tu nanti, kirim salamlah pada Ahmad. Dia tu baik orangnya. Noh ni pun boleh tinggal di rumah Ahmad tu. Sementara Taib pergi jumpa dengan Cimping. Jadi, kenapa Noh ni tak boleh ikut sama? Tak tahulah, bang. Jadi syarat PKM. Saya kena pergi Dengan Mak Noh saja hmm. Kalau begitu tak apalah Dekat Kalau kita ikhlas Allah sentiasa bersama dengan kita hmm. Lagipun Ini adalah Sebahagian sumbangan kita Pada tanah air kita jelilah lahirnya seorang tokoh yang uh, sanggup bertemu cempeng untuk mendapatkan uh, surat sokongan PKM. Bagaimana hasil penyelidikan yang cikgu buat terhadap kisah Haji Muhammad Taib? Hasil penyelidikan yang saya dapati daripada uh, kajian ini iaitu saya dapati bahawa Tuan Haji Muhammad Taib ini merupakan satu-satunya tokoh yang berjaya bertemu dengan PKM untuk mendapatkan surat uh, sokongan bagi menjayakan rundingan baling seterusnya mempercepatkan proses kemerdekaan tanah Melayu pada waktu itu. Boleh cikgu ceritakan bagaimana perjalanan Haji Muhammad Taib pergi bertemu dengan Cimpeng? Sepanjang perjalanan beliau, Tuan Haji Muhammad Taib uh, telah uh, berjaya mengatasi halangan-halangan iaitu dia berjaya melepasi uh, tujuh pos kawalan PKM dan seterusnya beliau uh, berjaya sampai ke uh, tempat persembunyian persembunyian Cheng Maafkan saya. Saya datang dengan tujuan yang baik. Itu ingin bertemu dengan Cheng Beng. Misalnya Charles. Tu okay. Charles. saya Joni. Kamu utusan dari Tongku Abdul Rahman. Datang untuk berunding. Baiklah, mari ikut saya. Cuba kamu terangkan sekali lagi apa tujuan kamu kemari. Saya datang dengan tujuan yang baik. Di atas madat Tengku Abdul Rahman untuk membuat rundingan. Rundingan apakah itu? Rundingan yang saya maksudkan ialah ke arah mencapai kemerdekaan dan menghalau British dari tanah Melayu. Apakah kamu telah memenuhi segala syarat sebelum kamu sampai ke sini? Ya, bagaimana pula saya boleh yakin orang yang saya temui ini ialah pemimpin PKM. Kamu jangan risau. Walaupun kamu tidak pernah mendengar nama saya, tapi saya punya kedudukan dalam PKM. Dan saya sesekali tidak akan memungkiri janji saya. Baiklah, saya harap. Saya sedang berurusan dengan orang sepatutnya. Saya yakin dan saya percaya pada tuan. Tapi ingat, budaya kami orang Melayu tidak suka dibohongi. Saya faham tu. Satu perkara yang saya nak ingatkan sekali lagi. Terdapat sebilangan kecil ahli PKM yang memberontak rundingan ini. Maksud tuan? Maksud saya ialah jika kamu diserang oleh mana-mana ahli PKM, itu bukan arahan saya. Mereka adalah pemberontak daripada kalangan kami. Baiklah. Kalau begitu pandangan kamu, saya bersetuju. Saya akan siapkan surat persetujuan berunding dengan Tunku Abdul Rahman. Bilakah surat tersebut boleh disiapkan? Kamu tunggu. Saya akan arahkan pegawai saya siapkan. Surat yang mesti disampaikan kepada Tungku. Baik. Saya nak ingatkan, surat tersebut mesti disimpan berasingan. Kami bimbang ia akan dirampas oleh Ali PKM yang tidak setuju dengan rundingan ini. Baiklah. Tungku ikhlas untuk menamatkan peperangan yang tidak mendatangkan apa-apa keuntungan. Jangan terlalu lama. Kerana kalau lambat. Tak mustahil asir rundingan kita akan terbatal begitu saja. Baiklah Tuan Joni. Masakan saya berlengah. Demi kemerdekaan tanah air saya yang tercita. Kalau begitu pandangan kamu, saya bersetuju. Pada 8 September 1955, Tunku pun membuat kenyataan tawaran pengampunan kepada pengganas komunis. Kempen dijalankan dengan hebat sekali. Menteri-menteri perikatan keluar menemui orang ramai bagi mendapatkan sokongan. Demonstrasi dan perarakan dijalankan di merata tempat. Sebanyak 12 juta pas pengampunan ditaburkan ke hutan. Namun hasilnya amat jauh dari memuaskan. Eh, apa tu? pengampunan. Apa kata kau? Patutkah kita serah diri? Aku pun tak tahu. Apa pula kata pemimpin kita? Entahlah. Pada tahun lima puluhan, telah berlaku perubahan dari segi pendekatan komunis terhadap cara-cara untuk mencapai matlamat perjuangan mereka. setelah mendapati bahawa cara penggunaan senjata ini tidak mencapai matlamatnya malah menimbulkan perasaan tidak puas hati pula kepada orang-orang awam parti komunis telah menukar cara perjuangannya mengambil iktibar daripada peristiwa yang berlaku di Indochina dan juga di Korea di mana parti-parti komunis di kedua buah negara tersebut telah bersetuju untuk menyelesaikan ataupun mencapai matlamat perjuangannya melalui rundingan dengan pihak penjajah maka PKM telah mengambil satu ketetapan untuk mengadakan rundingan dengan pihak British. Justru itu, kepimpinan Parti Komunis Melayu telah membuat tawaran kepada pihak British dan juga kepada pemimpin-pemimpin Tanah Melayu seperti Tekuk Abdul Rahman tentang kemungkinan mengadakan rundingan bagi menyelesaikan masalah darurat. Pada 24 September 1955, PKM sekali lagi membuat tawaran berunding dengan Tunku. Tawaran itu dinyatakan dalam surat yang ditulis oleh Chin Peng, setiausaha agung Parti Komunis Melaya ketika itu. Surat itu mengecam tawaran pengampunan Tunku sebagai tidak munasabah dan tidak praktikal. Chin Peng mencadangkan agar satu rundingan segera diadakan. Pada 30 September, Tunku mengumumkan kesediaannya untuk bertemu Chin Peng. Hasrat beliau hanyalah untuk menjelaskan lagi tawaran pengampunannya yang terbaru. Tunku akan membawa Tan Cheng Lo dan David Marshall, Ketua Menteri Singapura untuk bertemu Chin Peng. Chin Peng bersetuju dengan cadangan tersebut. Pada 17 Oktober, para pegawai daripada kedua-dua pihak pun bermesyuarat di Klian Intan Pera bagi menjayakan pertemuan itu. Marshal bimbang sekiranya Tunku akan berunding melalui pendekatan tersendiri dan bertolak ansur dengan Chin Peng. Marshal memberi amaran tentang kesan buruk yang boleh berlaku. Tunku mengatakan, beliau mestilah bersedia mendengar cadangan Chin Peng. Walaupun begitu, beliau tidak akan sama sekali setuju mengiktiraf PKM. Tunku juga tidak mahu dilihat sebagai boneka penjajah yang bertindak semata-mata atas arahan British. Tunku telah mengingatkan pihak British sekiranya beliau dihalang daripada berjumpa dengan champion. Beliau akan meletakkan jawatan sebagai ketua menteri. Melihat kepada pendirian tegas tengku mengenai rundingan dengan pihak komunis, pihak British terpaksa mengalah. Sekiranya rundingan berlangsung antara tengku dengan champion, di Baling, Tunku hanya diminta supaya membincangkan syarat-syarat pengampunan sahaja dan bukan berunding bagaimana nak menamatkan darurat. Setelah berbincang dengan panjang lebar, British akhirnya bersetuju dengan perjumpaan Tunku dan Chin Peng. British tidak mahu dituduh melanjutkan darurat bagi melambatkan kemerdekaan Tanah Melayu. Mereka juga tidak mahu hubungan baik dengan kerajaan perikatan terjejas. Pada tahun 1955 satu pilihan raya umum telah diadakan. Dan inilah pilihan raya pertama yang diadakan di Tanah Melayu. Parti Perikatan yang terdiri daripada UMNO, MCA dan uh, MIC dalam manifestonya antara lain menjanjikan sekiranya Parti Perikatan menang dalam pilihan raya 1955 ia akan mencari jalan bagaimana hendak menghapuskan ataupun menamatkan darurat. Tuku Abdul Rahman sebagai pemimpin Parti Perikatan telah berjanji akan mengadakan pertemuan ataupun rundingan dengan puncuk pimpinan Parti Komunis Melayu iaitu Jempeng bagi menamatkan darurat. Penamatan darurat ini penting bagi Tengku sekiranya tanah Melayu nak mencapai kemerdekaan. Pada 30 November, Kerajaan British mengumumkan penamatan darurat bukan lagi syarat untuk tanah Melayu dimerdekakan. Pada 13 Disember, Chin Tian, ketua propaganda Parti Komunis Melaya, berjumpa wakil kerajaan. Mereka bermesyuarat di sebuah kemah di Kroh. Di situlah mereka memutuskan perjumpaan antara Tunku dan Chin Peng akan dibuat pada 28 Disember di Baling, Kedah. Baling telah dipilih oleh Kerajaan Tanah Melayu dan juga Parti Komunis Melayu sebagai tempat untuk mengadakan rundingan bagi menamatkan darurat tersebut. Ini kerana balik ini terletak hampir dengan sempadan Tanah Melayu Thailand. John Davis pula akan menjemput Chin Peng keluar dari pinggir hutan. Davis dipilih kerana pernah berperang bersama-sama ketua Parti Komunis Melayu itu semasa menentang tentera Jepun. Pada masa itu ada lebih daripada 50 orang, mungkin 60, 70 orang wartawan dari uh, seluruh dunia datang untuk membuat liputan yang sama. Jadi suasana di Baling memang agak apa itu uh, meriah dalam arti kata semua orang ingin tahu Uh, apa yang akan berlaku dalam sidang itu nanti. Karena ini satu satu peristiwa sejarah yang uh, yang besar kepada tanah air kita. Suasana yang saya lihat pada hari pertama kedua itu sebelum persidangan. Rakyat sudah tahu apa kemauan tengku. Dan rakyat sudah tahu cimping akan keluar. Uh, tiga orang wakil parti komunis melayu akan keluar untuk menunjuk cimping di sekolah uh, di Balik itu. Jadi saya pada dua hari sebelum itu sudah sampai di sana. Saya melihat di sekitaran kampung, sekitar kampung itu yang, yang sudah pasti ialah rakyat begitu apa itu gairah nak tahu apa yang akan berlaku. Apalagi dengan dengan komunis nak keluar ni kan. <tuh> komunis ini satu satu yang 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 pada mereka uh, yang menakutkan dan mereka akan keluar untuk berunding. Semasa Pak Sanik membawa Cimping keluar daripada hutan menuju ke Baling, apa yang berlaku sepanjang perjalanan tersebut? Yang berlaku banyak hal juga. Satu, adik Rasik Mahindin menangis. Tengah jalan tu nak masuk tempat meeting. Nangis. Tak boleh tengok abang. Dia. dia lari. Satu lagi orang ramai. Orang ramai tapi jalan kanan kiri penuh sesak. Mengatakan ini camping keluar, camping keluar, racin winin keluar meeting. Semua orang tahu. Masa itu bertemu adik sebelum sampai ke tempat meeting itu antara asyikah kita dengan asyikah luar ni. Bertemu berkadap. Tapi undang-undang ada undang-undang. Sepuluh -undang. batu empat persegi. Tak boleh tembak-menembak. Tapi British kelat. Keadaan. Kelatnya begini. Undang-undang dia buat tapi tempat lain dia melakukan. Masuk dalam hutan. Melakukan pertempuran terhadap kita. Nah itu musuh penjajah British ni. Hmm. Buatannya lain. kritiknya lain tak ada ikut cakap kata-kata sini -kata sebenarnya berlaku atau tidak sebarang perbincangan yang penting antara Pak Sanib dengan Cimping sebelum tiba di baling dibincangkan kawan Cimping ada beritahu nak pergi ke baling ni nak meeting ni jumpa banyak di depan kita sekurang-kurangnya askar-askar pun nak banyak duduk tepi jalan-tepi jalan tepi hutan memang benar asaka dua tiga ratus tepi hutan tu ha dia takut juga asaka kita tak takut apa kita benda senjata dia pun ada senjata itu kerana undang-undang tu sepuluh batu empat persegi tak boleh nembak-menembak jadi ikut itulah lebih-lebih lagi dah sampai ke tempat Pak Medeng di Padang lah saya tengok Tali tu, tali gentang belet tu, pagar orang tu nak. Ya? Sampai-sampai putus. Ha? Itu akan cakap benar Ah, ha, Begitu. Dia punya hebat orang ramai. Orang tak tengok orang komunis macam mana. Rupa apa macam mana tak tahu. Rupanya manusia biasa. Ha, itu orang pelik juga. 28 Disember 1955 mencatat sejarah. Perjumpaan baling diadakan di sekolah ini. Rundingan tersebut berlangsung selama dua hari dan dibahagikan kepada empat sesi. Kedua-dua pihak cuba menunjukkan kekuatan barisan masing-masing. Tunku membawa David Marshall untuk menunjukkan sokongan Singapura terhadap tanah Melayu. Kehadiran Tan Cheng Lok pula membuktikan sokongan masyarakat Cina terhadap perikatan. Chin Peng yang mewakili Parti Komunis Melaya membawa Abdul Rashid Maiden bagi melambangkan yang partinya bukanlah disokong oleh kaum Cina sahaja. Chin Tian pula hadir untuk menterjemah pertuturan Chin Peng daripada bahasa Cina ke bahasa Inggeris. Chin Peng juga kelihatan sehat. Tidak seperti seorang yang hidup susah dan terdesak dalam hutan. Tunku bertindak memulakan perbincangan tersebut. Beliau berterima kasih kepada Parti Komunis Melaya yang sanggup keluar ke perjumpaan itu. Beliau seterusnya mengingatkan syarat-syarat pengampunan yang telah ditawarkan. Tunku menegaskan kejayaan beliau dalam pilihan raya adalah kerana janjinya untuk mendapatkan kemerdekaan. Beliau telah menggesa British memerdekakan tanah Melayu sebelum tarikh 31 Ogos 1957. Sebagai permulaan, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana semangat yang kamu tunjukkan untuk keluar menemui saya. Saya berdiri di sini bukanlah untuk menghakimi kamu semua tetapi untuk bercakap dan memberi penerangan kepada kamu semua tentang syarat-syarat pengampunan tersebut mungkin kamu rasa ianya agak ketat kamu bolehlah memberitahu saya mana-mana bahagian yang kamu rasa tidak munasabah ataupun terlalu ketat. Saya dan rakan-rakan saya akan pertimbangkannya. Saya ingin katakan pada mereka. Kembalilah pada cara yang sihat. Selaras dengan undang-undang. Kami sedia maafkan kamu di atas kesilapan kamu yang lalu. Sekiranya kamu sedar apa yang kamu lakukan selama ini membawa keburukan pada umum. Kamu harus bersedia untuk hidup secara aman bersama-sama dengan orang lain. Uh, satu perkara lagi yang saya ingin tambah. Saya berada di sini bukanlah sebagai jurucakap kepada kerajaan British. Saya juga bukan boneka atau orang suruhan penjajah. Saya berkhidmat untuk rakyat dan saya mewakili mereka yang telah mengundi saya sehingga dapat berkuasa. Saya benar-benar inginkan keamanan untuk negara ini. Tungku memberitahu yang beliau mahukan keamanan. Kerana itulah beliau memberi peluang kepada komunis untuk mendapat keampunan. Chin Peng menjawab. Yang beliau datang ke perjumpaan itu juga kerana mahukan keamanan bukan untuk berdebat tentang ideologi. Beliau berkata, jika Parti Komunis Melaya menghentikan serangan bersenjata, mereka sepatutnya mendapat hak yang sama untuk berjuang mencapai kemerdekaan. Pertama sekali kami sedar yang awak bukanlah boneka atau orang suruhan kerajaan British. Kerana itulah kami sanggup keluar menemui awak dan mempertaruhkan nyawa kami. Saya datang ke sini bukan untuk berdebat tentang ideologi tetapi untuk berbincang tentang keamanan. Keamanan adalah kehendak semua rakyat jelata. Punca kami menolak tawaran pengampunan beramai-ramai itu mudah saja. Kerana syarat-syarat yang ditawarkan itu tidak jauh bezanya dengan syarat-syarat untuk menyerah diri yang sedia ada kami sedia berbincang tentang cara-cara untuk menamatkan peperangan sebelum ini pun telah saya katakan kamu mestilah keluar supaya kita dapat bersama-sama berjuang untuk kemerdekaan tanah Melayu dengan cara yang sah di sisi undang-undang tetapi yang pertama sekali kamu hendaklah buktikan kepada kami yang kamu hanya akan memberikan taan setia kamu hanya kepada tanah Melayu. Mengambil sikap anti British saja belum cukup untuk membuktikan kesetiaan kamu kepada tanah Melayu. Hakikatnya sekarang semua rakyat jelata merasakan kegiatan komunis langsung tidak sesuai dengan kehidupan mereka. Mereka rasa yang parti komunis itu sebenarnya adalah sebahagian daripada kuasa luar. Yang mana ahli-ahlinya hanya memberikan taat setia mereka kepada negara asing itu. Bukannya tanah Melayu. Tentang syarat-syarat pengampunan tersebut Ianya adalah berbeza dengan yang lepas. Kami bersedia untuk memberikan pengampunan yang mutlak kepada mereka yang menyerah diri. Dan mereka sama sekali tidak akan dijatuhkan hukuman. Tunku berkata, hak itu akan diberi jika komunis meninggalkan ideologi mereka. Mereka juga mesti taat setia kepada kerajaan dan tanah Melayu beliau menegaskan bahawa rakyat tanah Melayu tidak dapat menerima komunisme. Parti Komunis Melayu juga tidak boleh sekali-kali tunduk kepada kuasa luar.